Be. Tengok tu dulu tu. Bagus orang tu. Ha. Okey tu. Okey. Macam tu yang kita nak tu. Sebab apa dia rezeki dia membagi dan dia dia mendapat pahala. Betul. Memberi. Ha. Memberi bukan membagi, memberi. Memberi. Okey tu sama-sama. Membagi betul. Memberi dia betul ikhlas. Betul. Ikhlas tu yang penting. Kalau kalau tak ikhlas tak dapat apa pun. Betul. Kak. Kira semua kak. Tolong kira semua. Ya okay, bang, masih banyak buat belanja tadi bang. Semoga Allah melimpahkan rezeki untuk abang semua semua. Bang, jadi nampak abang sedekah kat abang ni ke? Bagus bang. Bagus ha. Itu amalan terpuji tu bang. Nanti bang. Kita kalau nak menerima banyak cara bang. Abang boleh buka website Yapim. Ah ha, boleh tengok segala maklumat semua ada dalam tu. Abang satu boleh direct kita punya Facebook. Abang buka dalam apa maklumat tu? Semua ada dalam tu. Betul bang. Sekarang, betul dah. Sekarang zaman macam ni bang. Ah, zaman simple bang. Abang guna tangan, guna jari. Abang buka Yapim Official pun boleh bang. Oh, Yapim Official. Ya. Tok. Kita dah ready tu. Okey. Okey, terima kasih semua tadi yang belanja saya minum hari ni. Semoga Allah semua melimpahkan rezeki yang kita semua. Insya-Allah. Batuk.